Okay, Assalamualaikum, hai guys. So hari ini kita akan pergi mengenali ataupun kita akan introducekan you guys terhadap leg operon berserta komponen dan function dia di dalam E. coli. Okay, so itu adalah benda yang kita nak tengok hari ini. Okay, apa dia leg operon ini? Leg operon ini bahasa pendek. Nama panjang dia adalah lactose operon. Nama glamour dia leg operon. Okay, so dia adalah operon yang diperlukan untuk transportation dan metabolism of lactose in E. coli dan many lagi bakteria di dalam perut. Okay, so apa yang berlaku adalah siapa yang jumpa leg operon ini? So leg operon ini mendapat hadiah Nobel pada in fisiologi pada 1965. Okay, yang diperkenalkan oleh Francois Jacob dan Jacques Monod. Okay, so dua orang ini yang yang buat research mengenai leg operon. Sebab apa leg operon ini mendapat hadiah Nobel? Sebab dia adalah salah satu operon yang pertama, okay, yang kita understood clearly. Okay, dan dia merupakan salah satu examples yang paling jelas untuk prokaryotic gene regulation. Okay, alright. So ini adalah benda yang kita nak bincangkan pada hari ini, iaitu lactose operon. Okay, lactose operon. So lactose operon ini dia menggunakan E. coli. So E. coli ini adalah salah satu jenis bakteria yang paling glamour sekali di dalam biologi, especially untuk menerangkan banyak contoh. Okay, so E. coli ini dia living in aerotic environment. Okay, apa maksud aerotic environment? Keadaan yang lebih lebih kompleks, yang lebih extreme, especially dalam perut kita. Perut kita kan ada acid, ada macam-macam benda kan. Okay, so dia bergantung. Okay, E. coli kita ni bergantung dengan apa yang kita makan. Okay, nama dia whimsical eating. Kita makan cekodok ke, kita makan nasi kandar ke, kita makan buah ke, kita makan susu ke, E. coli ini bergantung nutrien terhadap manusia ataupun host yang ada. Okey, di mana apa yang berlaku sekarang ini, katakanlah manusia itu, contoh yang digunakan dalam leg operon ini, hanya minum susu, di mana dalam susu kita ini mempunyai lactose. Okey, so E. coli ini akan ambil lactose terlebih dahulu. Okay, dia akan ambil lactose lah sebab dia tidak ada glukos. Okay, tapi saya nak ambil satu contoh sebelum saya pergi mendalam. Okay, kita ada dua jenis gula, di mana kita ada lactose dan kita ada glukos. Okay, glukos ni gula yang paling simple sekali. Lactose ini adalah gula yang kita kena proses. Okay, alright. So apa yang berlaku adalah glukos tadi dia adalah monosaccharide dan lactose ini adalah disaccharide. Okay, so katakanlah anda tengah lapar. Okey, kita ambil contoh sebelum kita ambil contoh glukos dengan lactose ini. Anda tengah lapar, kita berada di padang pasir, di mana sekarang ini kita ada durian, sebiji durian, dan satu lagi sebotol 100 plus, di mana dia ada banyaklah nutrien, dan anda dah berjalan berhari-hari. Okey, manakah contoh ataupun manakah benda yang anda nak ambil dulu makan? Okey, anda nak ambil 100 plus tu ke, ataupun anda nak ambil durian tu dulu? Okey, so 100 plus ini umpama glukos dan durian ini umpama lactose. Okey, di mana lactose ini dia terbahagi pada glukos dan galactose, di mana kita kena pecahkan. Macam durian tadi kita kena buka, tapi 100 plus ini umpama glukos, di mana kita boleh buka je botol tu terus minum. Okey, so sebagai manusia ataupun sebagai organism, kita akan ambil benda yang paling mudah dulu, iaitu kita ambil 100 plus, kita buka, kita minum terus. Okey, tetapi kalaulah tidak ada apa-apa lagi, 100 plus tak ada, memang ada durian saja, kita dah lapar, kita dah perlukan nutrien, kita dah memang perlukan makanan, kita akan buka durian tersebut, di mana durian tersebut buka, barulah kita boleh makan isi durian tersebut. Okey, sama juga dengan E. coli. So E. coli ini, kalau dalam keadaan perut biasa, perut kamu ke perut saya sekarang ni, yang kita dimakan ada banyak macam-macam benda, kita akan ambil apa guys? Kita akan ambil glukos, sebab glukos ni adalah perkara yang paling mudah sekali untuk E. coli ini makan berbanding daripada lactose, sebab lactose ini gula yang paling kompleks, perlukan banyak enzim untuk kita pecahkan dia. Okey, ini apa yang berlaku adalah E. coli dia akan ambil glukos dulu, baru ambil lactose. Tetapi let's say human itu, manusia itu hanya minum susu saja yang ada lactose, E. coli akan start untuk beradaptasi untuk mengambil lactose sebagai dia punya sumber dia untuk dia makan. Okay, untuk dia makan. Alright, so apa yang berlaku adalah E. coli dia mempunyai keupayaan untuk absorb the lactose, breaking down untuk synthesis of energy, untuk source of energy untuk dia makan, di mana dia kena hidupkan, dia kena activatekan yang kita panggil sebagai leg operon. Leg operon, di mana untuk leg operon ini dia mempunyai 3 enzim utama.
yang penting di dalam lactose metabolism. Yang pertama adalah beta-galactosidase, di mana function of beta-galactosidase ni adalah untuk convert lactose into glucose dan galactose. Yang kedua adalah lactose permease. Function untuk lactose permease ni adalah untuk transport lactose into the cell. Dan yang ketiga adalah transacetylase, di mana kita punya function di dalam syllabus kita punya function unknown. Tetapi kalau kamu Google dalam internet, dia ada punya function yang lebih jelas lah. Okay, so apa maksud dia untuk convert lactose into galactose? Maksudnya beta-galactosidase ni function dia adalah untuk pecahkan lactose kita kepada glucose dan galactose. Dan lactose permease ni ditransport kita punya lactose itu masuk ke dalam kita punya sel ataupun dalam E. coli itu sendiri. Ini adalah penting di dalam kita punya process of lactose metabolism. Lactose metabolism. Alright. So ini maksud yang saya nak cerita tadi pasal gene regulation in bacteria, di mana lag operon ini akan saya ceritakan dengan lebih mendalam pada next video. Itu saja daripada saya. Okay, untuk next video saya akan terangkan mengenai lag operon dan keadaan dalam absent dan present of lactose. Itu saja daripada saya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.